G1RC fighter jet ni sesuai untuk sesiapa yang nak rasa thrill terbangkan kapal terbang sendiri tanpa perlu belajar skill teknikal yang rumit. Dia mudah dan fun bila mencubanya. Kalau kau suka rakam konten, jet ni memang sedap mata tengok bila melayang di langit. Aku boleh kata, dari segi harga yang tak sampai RM100, pengalaman yang aku dapat memang jauh lebih bernilai. Tak perlu tunggu ada event besar. Tiap hujung minggu aku boleh keluar ke tempat lapang dan lepaskan jet ni ke udara. Stres kerja hilang sekejap, kepala rasa lapang. Dan yang paling best bila tengok jet aku terbang steady di udara macam layang-layang. Laju tanpa tali, rasa puas yang susah nak dapat dari benda lain. G1RC fighter jet ni ajar kita kawalan, fokus. Dan yang paling penting, beri keseronokan sebenar. Jangan tunggu lama. Aku dah cuba, aku tahu rasa dia. Sekarang giliran kau untuk alami sendiri keseronokan terbangkan jet mini. Dapatkannya di Bag Orange sekarang untuk miliki G1RC fighter jet. Kau sendiri dan rasai kebebasan terbang yang buat kau nak ulang main setiap minggu.